InsyaAllah kita mulakan pertemuan kita pada malam ini dengan baca Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah alaina hikmataka wa anshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Pertama sekali, marilah kita mengucapkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak jemu-jemu di atas limpah kurnia Allah Subhanahu wa taala yang banyak kepada kita, dan sekiranya kita ingin mengira nikmat Allah Subhanahu wa taala, nescaya kita tidak akan mampu untuk mengiranya. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Sekiranya kamu ingin menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala, nescaya kamu tidak akan mampu untuk menghitungnya. Jadi begitulah banyaknya nikmat Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Selawat dan salam kita tujukan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga salam untuk ahli keluarga baginda, sahabat-sahabat baginda, pengikut-pengikut sahabat, dan mereka-mereka yang meneruskan kerja-kerja kebajikan dari semasa ke semasa hinggalah ke hari kiamat. Jadi insya-Allah pada malam ini saya ingin kongsikan satu tajuk, yang mana tajuk ini sangat berkaitan dengan kita insya-Allah. Jadi apakah tajuknya yang ingin saya kongsikan pada malam ini? Tajuk yang ingin saya kongsikan pada malam ini adalah berkaitan dengan doa. Jadi berkaitan dengan doa. Jadi tajuk berkaitan dengan doa ini sangatlah penting dalam kehidupan kita. Jadi insya-Allah saya akan kongsikan kepentingan doa dalam hidup seorang mukmin. Kepentingan doa dalam hidup seorang mukmin. Jadi berdasarkan pada firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Jadi doa ini kita baca setiap hari, dan doa ini sebenarnya merupakan salah satu daripada ayat Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Maka di antara mereka ada pula yang berdoa dengan berkata, wahai Tuhan kami, berilah kepada kami kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat, dan peliharalah kami daripada azab api neraka. Inilah doa yang paling senang sekali untuk kita doa, dan doa ini merangkumi kehidupan kita di dunia dan di akhirat. Kalau kita tak ada masa sangat, kita bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi washabihi ajmain. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Jadi maknanya paling mudah sekali untuk kita berdoa adalah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Tapi kalau kita ada masa, kita doalah panjang sikit. Kita mintalah apa yang kita inginkan daripada Allah Subhanahu wa taala secara spesifik, secara detail. Memanglah Allah Maha mengetahui akan kehendak kita, apa yang kita nak dalam hati, apakah hajat kita, tetapi Allah suka kalau kita sebutkan permintaan kita. Ud'uni istajib laku. Mintalah kepadaku, nescaya aku akan tunaikan. Itulah firman Allah Subhanahu wa taala. Jadi apakah pengajaran daripada ayat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar tadi? Maknanya Allah menuntut, Allah menyuruh supaya kita ni
berdoa dengan bersungguh-sungguh. Walaupun doa kita tadi doa yang biasa daripada kita kecil kita dah tahu. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Doa yang biasa kita baca daripada kecil, ya. Tapi kita bersungguh-sungguh dengan doa tadi. Jadi seorang mukmin yang berjaya sentiasa berusaha untuk memperoleh kejayaan di dunia dan akhirat. Jadi dalam pada kita sentiasa berdoa tadi, kita berusahalah, kita berusaha bersungguh-sungguh ya untuk mencapai apa yang kita hajatkan. Sama ada hajat kita di dunia ataupun hajat kita di akhirat. Kan di dunia ni kita nak jadi apa, nak minta apa, kita nakkan apa, nak jadi macam mana dan sebagainya, kita minta pada Allah dan kita juga minta kepada Allah apa yang kita nak keadaan kita di akhirat nanti. Jadi Allah sahajalah yang menentukan kejayaan sesuatu yang diusahakan. Tapi kita kena mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala sebab Allah menjanjikan, mintalah kepada aku, nescaya aku akan beri. Jadi kalau Allah tak beri di dunia, mungkin Allah akan beri di akhirat. Ya. Orang mukmin dilarang memohon pertolongan selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita jangan minta tolong. Minta tolong dari segi berdoa, kan? Memohon maknanya. Dilarang memohon selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Minta tolong kawan belikan pensil, belikan buku dan sebagainya, boleh, tak ada masalah. Bukanlah ini yang dimaksudkan meminta pertolongan. Memohon pertolongan ni maknanya kepada Tuhan. Jadi kita tidak dibenarkan memohon pertolongan selain daripada kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita mohon pertolongan, kita mohon doa hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tidak boleh berdoa kepada manusia, tidak boleh berdoa kepada makhluk Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Jadi doa ialah memohon sesuatu kebaikan kepada Allah atau menolak sebarang perkara yang tidak baik. Ini berdasarkan daripada doa tadilah. Rabbana atina fid dunya hasanah. Kita mohon kebaikan di dunia. Jadi kita doa ni kita nak mohon kebaikan. Kebaikan untuk kita, kebaikan untuk ibu bapa kita, kebaikan untuk kawan-kawan kita, kebaikan untuk semua orang. Kita minta kebaikan kepada Allah ataupun doa untuk menolak sebarang perkara yang tidak baik. Jadi doa kita sama ada untuk memohon kebaikan ataupun menolak perkara yang tidak baik. Jadi maknanya inilah panduan untuk kita bagaimana kita seharusnya berdoa. Jadi bukanlah kita berdoa untuk memohon perkara yang buruk. Ya. Doa memohon perkara yang buruk supaya berlaku. Tidak dibenarkan berdoa begitu. Kan? Jadi kadang-kadang orang yang putus asa ni dia pun berdoa minta supaya dimatikan, kan? Ataupun macam-macam lagi. Ya, doa yang berunsur keburukan. Jadi benda ni dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah memohon doa untuk mendapat kebaikan. Dan mohon doa tadi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi doa untuk akhirat. Apakah doa untuk akhirat yang kita nak? Kan? Ya. Jadi kita ni selalu kita diingatkan supaya kita berdoa untuk dunia, berdoa untuk akhirat. Ya. Kita memohon untuk kebaikan di dunia, memohon kebaikan di akhirat. Jadi apakah kebaikan-kebaikan di akhirat yang kita nak mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala? Ya. Jadi antaranya adalah kita memohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya apabila kita mati nanti, apabila kita di padang mahsyar nanti, kita mendapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kan, kita mendapat syafaat daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya. Selain daripada itu, sudah tentulah kita ingin supaya Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Ya, Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Jadi kalau dosa ni telah diampunkan, maka kita menjadi seorang manusia yang bersih, suci, kan? Yang tidak ada kekotoran dalam bentuk dosa. Ya, apabila kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi mendapat syafaat ni maknanya kita dapat pertolongan daripada Nabi. Kan? Nabi mengaku kita bahawa kita ni adalah umat dia. Kan? Nabi tolong kita di akhirat nanti. Kemudian mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala ni suatu yang besar. Sebab itulah tiap-tiap hari kita kena mohon ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rabbighfirli wa liwalidayya. Rabbighfirli wa liwalidayya. Tuhan, ampunkanlah dosa-dosaku dan kedua ibu bapaku. Ya. Ya Allah, ampunkanlah dosa-dosaku dan kedua ibu bapaku. Itulah doa yang sepatutnya kita baca pada setiap hari. Kalau kita tak boleh nak sebut yang bahasa Arab, ya,
Kita boleh sebut dalam bahasa Melayu. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan ampunkanlah dosa kedua ibu bapaku. Ya. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma, dan rahmatilah mereka berdua. Kama rabbayani shaghira, sebagaimana mereka mengasihi kami di masa kecil dulu. Kan? Jadi bila kita mendapat keampunan, kita pun mahu supaya Allah ampunkan ibu bapa kita, supaya nanti kita dapat jumpa ibu bapa kita di akhirat, nanti kita jumpa ibu bapa kita di dalam syurga. Jadi tidak ada gunanya kalau kita saja yang masuk syurga tetapi ibu bapa kita tak dapat masuk ke dalam syurga. Kan? Jadi kita lihat saja ibu bapa kita dicampakkan ke dalam api neraka. Kan? Jadi kita tidak mahu begitu. Dan bila kita mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala, maka kita akan mendapat balasan syurga. Ya, kita akan mendapat balasan syurga dan kita akan terhindar daripada api neraka. Jadi inilah doa-doa yang kita kena mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala setiap hari untuk akhirat kita. Kan? Mendapat syafaat, mendapat keampunan, mendapat balasan syurga, terhindar daripada api neraka. Inilah antara doa-doa yang kita mahu supaya Allah makbulkan untuk kita, untuk akhirat kita. Dan kita juga kena mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala untuk kebaikan-kebaikan di dunia. Jadi apakah kebaikan-kebaikan di dunia yang kita mahu Allah beri kepada kita? Yang pertamanya kita mahu Allah redha pada kita. Kan, Allah redha pada kita. Jadi bila Allah redha pada kita ni, kehidupan kita akan smooth, ya. Semua benda yang kita buat, kita rasa kita sedang berada dalam peliharaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Kita rasa macam kehidupan kita sentiasa merasa ingin buat kebaikan. Kan? Kita akan rasa sentiasa nak buat perkara-perkara yang baik. Ya. Kemudian di dunia juga kita mahu supaya Allah beri petunjuk kepada kita. Ya. Kita dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita mahu hasil usaha kita mendapat keberkatan. Kan? Orang kata, ya, kadang-kadang ada orang pendapatan dia besar tapi tidak berkat. Ada kadang-kadang orang pendapatan dia tak berapa besar tapi berkat. Jadi di situlah kita mahukan keberkatan di dunia. Hasil yang berkat di dunia, dan kita juga mahu ketenangan jiwa. Ketenangan jiwa dan ketenteraman jiwa. Jadi ketenangan jiwa dan ketenteraman jiwa ni tak boleh nak dibeli. Kan? Kadang-kadang orang sanggup membelanjakan beratus-ratus ataupun beribu-ribu duit dia untuk supaya dia dapat ketenangan jiwa. Kan? Supaya dapat ketenangan jiwa. Walaupun dia kaya, walaupun dia senang, walaupun banyak harta, banyak kawan dan sebagainya, tapi jiwa dia tak tenang. Jadi dia sanggup membayar banyak ribu-ribu, ya, supaya dia dapat ketenangan jiwa. Tetapi bagi seorang Muslim, seorang mukmin, dia tahu bahawa ketenangan jiwa tadi akan diperolehi apabila dia ingat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ya, hanya dengan mengingati Allah, jiwa akan menjadi tenang. Jadi itulah antara kebaikan-kebaikan di akhirat dan kebaikan-kebaikan dunia yang kita mohon di dalam doa kita. Kita mohon sesuatu kebaikan dan kita minta supaya Allah Subhanahu Wa Taala jauhkan keburukan daripada kita, daripada ibu bapa kita, daripada ahli keluarga kita, kawan-kawan kita, orang di sekeliling kita. Ya. Jadi apakah tujuan berdoa? Tujuan berdoa yang pertama sekali untuk memperoleh kebaikan dan kejayaan dunia dan akhirat. Jadi pernah tak dengar ayat Allah Subhanahu Wa Taala, ya? Wabtaghi fi ma ataakallahu ad-daral akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsanallahu ilaik. Jadi itu adalah satu ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang mana saya ingat lagi ayat tu saya belajar pada tingkatan 4 dulu. Wabtaghi fi ma ataakallahu ad-daral akhirah. Dan carilah pada apa yang Allah kurniakan untuk hari akhirat. Wala tansa nasibaka minad dunya. Dan janganlah kamu pula tentang nasib kamu ataupun kehidupan kamu tentang perkara-perkara di dunia ni. Wala tansa nasibaka minad dunya. Wa ahsin, maka dan berbuat kebaikanlah. Kama ahsanallahu ilaik, sebagaimana Allah telah berbuat baik kepada kamu. Jadi kita memohon, tujuan kita berdoa ni memohon supaya kita memperoleh kebaikan dan kejayaan di dunia dan di akhirat. Selain daripada itu,
Kita berdoa supaya kita dapat mengelak rasa kecewa, rasa putus asa. Ya. Di hujung nanti saya akan ada satu kisah benar pada zaman Nabi tentang doa. Ya. Kemudian doa tadi merupakan satu ibadah yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Jadi kita minta pada Allah ni Allah suka. Ya. Kita minta ni Allah suka. Jadi kan kalau kita nak minta dengan orang banyak kali kita minta, asyik minta aja. Kan? Kalau kita minta dengan orang. Tapi kalau kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah suka mendengar permintaan kita. Allah suka mendengar kita meminta kepada dia. Sebab itulah saya sebutkan tadi, Allah menyebutkan, mintalah kepadaku, nescaya aku akan beri. Ya, berdoalah kepadaku, nescaya aku akan tunaikan. Satu ibadah yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dengan berdoa juga boleh menjadikan kita seorang yang tabah dalam menghadapi ujian. Kan? Ujian hidup ni banyak Jadi ada ujian yang kecil, ada ujian yang besar. Ya, tetapi Allah menyebutkan dalam Al-Quran, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ya, sesungguhnya Allah itu tidak akan menguji seseorang hamba-Nya itu melainkan apa yang dia mampu. Jadi kalau kemampuan dia untuk menerima ujian yang kecil, maka Allah akan berikan kepada dia ujian yang kecil. Kalau kemampuan dia untuk menerima ujian yang lebih besar, maka Allah akan uji dia dengan ujian yang lebih besar. Jadi kalau dia mampu untuk ujian yang lebih besar daripada itu lagi, maka Allah akan uji mereka dengan ujian-ujian yang besar. Jadi sebab itulah kita yang biasa-biasa ni kita selalu dapat ujian. Tapi ujian kita tu adalah kecil berbanding dengan ujian para Nabi dan para Rasul. Bagaimana para Nabi dan para Rasul ni, ujian dia sangat besar apabila mereka berdakwah, apabila mereka mendidik manusia supaya beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita lihat ataupun kita baca sejarah Nabi SAW, bagaimana apabila Nabi ini berdakwah ke satu tempat di Taif. Di Taif. Taif ni adalah satu tempat di Arab Saudi sana lah, di negara Arab ni. Jadi Taif ni bukanlah satu tempat yang asing bagi Nabi. Ya, bukanlah satu tempat yang asing. Tapi bila Nabi menyeru supaya mereka beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, apakah balasan yang diberikan oleh mereka kepada Nabi? Mereka mengumpulkan anak-anak supaya anak-anak tadi membaling ataupun melempar Nabi dengan batu. Melempar Nabi dengan batu. Sehinggalah Nabi ini habis berdarah semua. Daripada kepala sampai kaki berdarah. Dan dikisahkan bahawa darah yang turun ataupun mengalir daripada kaki Nabi tadi sehinggalah menyebabkan kasut Nabi. Kasut Nabi ini penuh dengan darah. Itu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan begitu jugalah ujian kepada para pejuang Islam. Kita lihat bagaimana orang yang betul-betul memperjuangkan agama, orang yang nak memelihara agama, maka Allah berikan ujian yang besar. Jadi ujian, kita pun dapat ujian juga. Kita dapat ujian COVID dan sebagainya. Paling kurang pun kita dapat ujian dalam subjek yang kita belajar kan, test. Menjadi orang yang tabah menghadapi ujian. Jadi untuk kita menjadi tabah menghadapi ujian, kita kena selalu berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah memberikan ketabahan kepada kita. Jadi doa ni ada adab-adab tertentu yang kita perlu jaga. Yang pertamanya, kita perlulah bersih daripada hadas dan najis. Kan? Yang keduanya, kita berdoa dengan hati yang ikhlas. Kita berdoa dengan keikhlasan hati. Kita percaya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita percaya. Jadi kita bukanlah kita bersangka-sangka. Agaknya Allah makbulkan ke tidak ni. Kan? Jadi kita kena beranggapan bahawa Allah akan memakbulkan doa. Rendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Rendah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita rasa yang kita ni rendah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah suka orang berdoa. Tapi kita kena rasa kerendahan diri apabila kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah, ya Tuhanku, ampunkanlah dosa-dosaku, ampunkanlah dosa kedua ibu bapaku, dan kasihlah mereka sebagaimana mereka mengasihiku di masa kecil. Jadi kita takkanlah kita nak berdoa dengan suara yang kita membesar diri, kan? Nak minta tapi kita rasa besar diri.
Jadi tidak bolehlah begitu. Ada adabnya. Walaupun mungkin Allah akan makbulkan juga. Ya. Kemudian berdoa dengan khusyuk. Kan? Berdoa dengan khusyuk. Jadi bila waktu khusyuk ni? Waktu khusyuk ni kalau kita boleh, kita bangunlah awal sikit sebelum subuh tu. Kan? Awal sikit sebelum subuh. 10 minit ke 15 minit ke setengah jam ke ataupun lebih awal lagi supaya kita dapat khusyuk. Sebab pada ketika itu orang lain belum bangun lagi. Kan? Kita ambil wuduk, kita bersihkan diri, ambil wuduk dan kita solat sunat, kita berdoa lah kepada Allah SWT dengan khusyuk. Kemudian adab yang lain adalah mengangkat kedua-dua belah tangan. Jadi walaupun tidak wajib mengangkat kedua-dua belah tangan tadi, maknanya adab seorang yang memohon tadi kena angkat tangan dia lah. Itu adab dia. Mulakan dengan bismillah. Basmalah ni adalah nama bagi bismillah. Jadi kita membaca Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian kita berselawat. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wassalatu wassalamu ala Nabi Muhammad. Ataupun wassalatu wassalamu ala rasulil amin. Wassalatu wassalam. Jadi kita baca selawat untuk Nabi di awal dan di akhir doa. Kemudian kalau boleh kita memilih masa dan waktu yang mustajab. Ya, jadi kita pilih waktu selepas solat, ya, di antara azan dan iqamah, ya, dan juga hari Jumaat contohnya, waktu-waktu lain yang mustajab. Tapi tidaklah bermakna kita tak boleh berdoa pada waktu yang lain. Kan? Waktu kita sedang dalam perjalanan tu adalah waktu yang mustajab. Kita naik bas, naik kereta, naik motor, kan? Banyak berdoa kepada Allah SWT. Masa kita musafir itu adalah waktu yang sangat mustajab doa. Kemudian adab yang lain adalah kita menghadap kiblat. Okey. Jadi apakah hikmah kita berdoa ni? Ya. Apabila kita berdoa, kita dapat mendidik jiwa kita mengingati Allah Subhanahu Wa Taala. Kan dalam doa ni kita sebut nama Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kan? Jadi kita tak sebut nama lain. Sebut nama Allah. Ya Allah, wahai Tuhanku, ya Allah, wahai Tuhan, Rabbana, Rabbi, Allahumma, itulah yang kita sebut. Jadi dengan kita berdoa tadi, sentiasa berdoa, maka kita sebenarnya mendidik jiwa kita supaya sentiasa mengingati Allah Subhanahu Wa Taala pada waktu susah dan waktu senang. Ya, waktu senang kita secara sebut alhamdulillah, subhanallah, ya, tabarakallah. Banyaklah yang kita sebut waktu kita senang. Waktu susah kita sebutlah nama Allah juga. Kemudian hikmah yang lain, hikmah berdoa tadi supaya kita ni sentiasa dikasihi dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab apa? Sebab doa tadi merupakan ibadah yang disukai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita buat apa yang Allah suka. Dan berdoa tadi bukanlah sesuatu yang susah. Nak minta kan? Kita nak minta ni bukan sesuatu yang susah. Mintalah apa yang kita nak minta daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita nak minta daripada manusia belum tentu manusia dapat tunaikan. Kan? Minta dengan ibu bapa pun belum tentu lagi ibu bapa dapat tunaikan. Tapi kalau minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala, minta apa saja yang kita nak minta. Asalkan kita minta kebaikan-kebaikan dan kita minta dijauhkan daripada keburukan-keburukan. Ia juga sebagai satu usaha setelah kita berusaha. Ini adalah doa ni satu usaha selepas kita berusaha. Kan? Kita berusaha, kita berpenat lelah belajar, kemudian kita menghadapi peperiksaan, kemudian kita berdoa pada Allah SWT supaya kita dapat kejayaan yang baik. Kita berusaha sungguh-sungguh mencari rezeki, berpenat, berlelah, berpeluh dan sebagainya sampai sakit-sakit badan, kemudian kita mohon pada Allah SWT supaya Allah berikan rezeki, Allah murahkan rezeki. Setelah kita berusaha. Sebelum berusaha kita berdoa, semasa berusaha kita berdoa, setelah berusaha kita baca doa juga. Kemudian hikmah yang berikutnya adalah kita melatih diri kita untuk bersabar, bertawakal dan bersyukur pada Allah SWT. Kita bersabarlah. Ya, bersabar. Kita apa yang kita kata bersabar ni, kita ada satu ujian yang kita lalui. Kemudian kita berusaha untuk memperbaiki keadaan dan sebagainya. Kemudian selebihnya kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita bersabarlah, kita menunggu apakah yang ingin Allah berikan kepada kita. Ya. Jadi mungkin di antara kita adalah
pengalaman-pengalaman tertentu, ya, yang Allah telah makbulkan doa-doa, ya. Jadi doa ni tak kira, ya, sama ada doa ni orang yang banyak ilmu ke, orang yang kurang ilmu ke, orang yang orang besar, orang kecil, ya. Doa ni adalah di antara kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hubungan itu tidak ada perantaraan. Kita boleh minta secara langsung kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi terpulang kepada Allah untuk memberikan kepada kita. Jadi ini yang saya kata satu kisah tadi, ya. Maknanya saya kongsikan satu kisah, yang mana kisah ni adalah berdasarkan daripada satu riwayat oleh Abu Sa'id Al-Khudri, ya, seorang sahabat Nabi. Pada suatu hari baginda SAW masuk ke masjid, lalu baginda melihat seorang lelaki Ansar yang bernama Abu Umamah sedang termenung. Pada wajahnya tergambar kedukaan. Kemudian baginda Rasul bertanya, apakah yang membuat engkau di sini waktu begini, wahai Abu Umamah? Abu Umamah menjelaskan, aku sedang runsing kerana terlalu banyak hutang, ya Rasulullah. Kata Rasulullah kepada Abu Sa'id Al-Khudri, ya, sukakah engkau aku ajarkan satu doa yang dapat melangsaikan hutang-hutangmu dan melenyapkan duka dan kesedihanmu? Abu Umamah berkata, tentulah aku suka, ya Rasulullah. Bacalah pada setiap pagi dan petang bacaan ini. Ya, kata baginda Rasulullah SAW, dan bacaan yang dimaksudkan baginda ialah seperti mana yang telah terdapat di dalam risalah maksurat. Jadi bagi anak-anak yang berada di hadapan saya ni sudah tentulah selalu ataupun pernah tengok maksurat, al-maksurat. Al-maksurat tu kalau kita baca al-maksurat yang pendek tu lebih kurang dalam masa 10 minit atau 15 minit. Jadi kalau maksurat yang panjang tu, yang pendek tu dipanggil maksurat sugra, ataupun maksurat kecil. Kita baca, kalau kita baca tu lebih kurang 10 minit hingga 15 minit. Kemudian maksurat al-kubra tu kita boleh baca lebih kurang 25 hingga 30 minit. Jadi waktu pagi ni eloklah kita baca doa-doa yang terdapat di dalam al-maksurat tu. Jadi antara doa yang terdapat di dalam maksurat ni ialah, ya Allah, sesungguhnya aku berlindung kepadamu daripada kesusahan dan kesedihan. Aku berlindung kepadamu daripada kelemahan dan kemalasan. Aku berlindung kepadamu daripada sifat pengecut dan bakhil. Aku berlindung kepadamu daripada beban hutang dan kekerasan manusia. Jadi ini adalah doa dia. Ini doa dalam bahasa Melayu, ada dalam bahasa Arab dia. Ya, ada dalam bahasa Arab dia. Ya. Dan doa ini telah diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Ya. Kemudian Abu Umamah pun berkata, doa tersebut aku amalkan dan akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala menyelesaikan hutang-hutangku. Begitu juga kesusahanku. Ya. Jadi kalau dilihat pada logiknya, ya, memanglah mengulangi kalimah-kalimah tertentu boleh mengubah suasana kejiwaan seseorang. Doa yang diajarkan oleh Rasulullah SAW berisi kalimah-kalimah yang dapat mengubah jiwa orang yang membacanya. Apabila jiwa berubah, maka dengan sendirinya berubah pula cara bertindak seseorang itu, insya-Allah. Ya. Jadi Abu Umamah yang sedang dirundung kedukaan kerana hutang yang tidak mampu dibayarnya ditolong oleh Rasulullah SAW dengan mengajarkan beberapa kalimah doa. Ya, doanya adalah Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Itulah doa dia. Jadi yang saya sebutkan al-maksurat tadi, al-maksurat yang penuh, kalau kita baca al-maksurat al-sughra kita baca dalam 15 minit. Yang kubra tadi ataupun maksurat yang panjang kita baca dalam 25 hingga 30 minit. Tapi doa ni dalam seminit saja. Kan kita ulangi setiap-tiap pagi 3 kali dan tiap-tiap petang 3 kali. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukh wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Maksudnya yang tadi lah. Kan aku berlindung kepada Allah daripada kesusahan dan kesedihan, daripada kelemahan dan kemalasan, daripada pengecut dan bakhil, dan daripada beban hutang dan kekerasan manusia. Ya. Jadi
apabila jiwa yang kusut, ya, apabila jiwa yang kusut tadi telah dibajai dengan kata-kata yang baik, doa, ya, sehinggalah hati tadi dapat hilang rongsing tadi, tentulah Abu Umamah dapat berfikir dengan baik. Seterusnya, berusaha untuk mencari wang bagi membayar hutang-hutangnya. Ternyata dengan pertolongan dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan dengan fikiran yang jernih serta jiwa yang tenang sebagai kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala, maka Abu Umamah telah berjaya melangsaikan hutangnya. Jadi kita bolehlah amalkan doa tadi pada waktu pagi dan petang. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan wa a'udzubika minal ajzi wal kasal wa a'udzubika minal jubni wal bukhl wa a'udzubika min ghalabati daini wa qahri rijal. Jadi adalah beberapa contoh doa sebelum kita mengakhiri pertemuan kita pada malam ini. Antaranya doa yang saya selalu baca, Rabbighfirli wa li walidayya, ya. Ya Allah, ampunkanlah dosaku dan kedua ibu bapaku. Itulah doa yang kita selalu baca, ya. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Itulah doa yang mudah dibaca. Jadi selain daripada itu banyak lagi doa-doa. Jadi kita boleh lihat ada buku ataupun ada panduan doa ni, ada, kita Google pun boleh dapat panduan doa. Jadi saya rasa itu sajalah perkongsian saya untuk malam ini. Semoga ianya memberi manfaat kepada saya dan kepada anak-anak semualah, insya-Allah. Jadi setakat itulah yang saya boleh kongsikan untuk kita pada malam ini. Segala yang benar itu datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Al-haqqu mir rabbik fala takunanna minal mumtarin. Okey. Jadi insya-Allah kita akhiri pertemuan kita pada malam ini dengan kita membaca surah Wal-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Prof. Sama-sama. Thank you Prof. Terima kasih Prof. Welcome. InsyaAllah jumpa lagi.